Nyari last date dia. Abang T tu budak Malaysia ya? Aku tak tahu. Eh taklah JB. Alhamdulillah. JB pun Malaysia juga ke? Okay. Itulah sebab. So? Cuma Viper je kat sini. Ah mid. Eh no way he just. Oh my god. Diorang kat sana lah all. Baik je. Ni chamber lah pun. Ya aku dah. Kenapa sih? Oh. On your right. We in between Z. Left. Left. Tepi pun chamber. Nine one. Anjir. Ambil kan aku ni. Phantom eh ambil lah. Alahai. Gotta stretch my wings. Eh. Nama tu? Go to stretch my wings. Alah. Dia cakap je nak sit. Eh, ulti aku buat apa? Arena punya ulti buat apa? You shoot faster and if you kill person, auto healing. Dan lepas tu, kalau you have unlimited yang shadow casting. Oi, gila cok. Tu mati. Pakai ulti tu mati. Spike down B. Spike is B. Chamber! Cuma ni chamber tilting bro. Dia betul-betul nak pergi depan line of sight. Anjing. Oh, sacok. Kasih ace. Oh, kau nak eh. Go. Kasih ace. Bagi Razi ace lah. Kasih Razi ace. Vandal aku si. Long ni. Vandal. Yo lay ace bro. Don't disturb him. Chamber, don't disturb. Lay him ace, chamber. One enemy remaining. Cari. Sini. Ya, back. Sini. Let him is, chamber. Don't kill. Sini. Ya, masih kat sini. Sila. Go, cepat. Aku distract. Sini, dekat aku. Let's go. You're welcome, D. We hold your hand, my boy. Oh, dia cakap nice. Cakap thank you, Z. Cakap, makau. Makau, boy. Tak baik, Syah.